Good morning, madam. My name is Sri Ashna Nandakumeshwaran. My matrix number is 06DAT20F2071. I'm going to present about type of audit risk. What is audit? An audit risk model is a conceptual tool applied by auditors to evaluate and manage the various risks arising from performing an audit engagement. The tool helps the auditor decide on the types of evidence and how much is needed for each relevant assumption. Inherent risk. Inherent risk is the auditor's assessment of the suspiciously to material misstatement of an assumption about the transaction class and accountant balance or an attached disclosure code individual or an aggregation. The assessment is performed before the consideration of relevant internal controls in place. Inherent risk is essentially the preserved systematic risk of material misstatement based on the firm structure, industry, or market it participates in. Control risk. Control risk is the auditor's assessment of the how likely a material misstatements can occur in an assumption about a transaction classes, account balance, or an attached disclosure and cannot be identified or prevent in a time sensitive manner by the client's pre-existing internal controls. Environment risk. Environment risk is the auditor's level of risk that they are willing to accept to release an unqualified option on financial statement that can be material misstated. Unqualified auditor options state that financial statements are presumed to be free from material misstatements. Detection risk. Detection risk is the risk that auditor evidence for any given audited assumption will fail to capture material misstatements. If the client shows the high detection risk, the auditor will likely be able to detect any material errors. The auditor will react by reducing substantially testing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Umu Anissa Syafira binti Zamri, nombor matrik 06DAT20F2009. Saya akan meneruskan pembentangan ini dengan audit risk yang pertama, iaitu inherent risk. Inherent risk ialah ukuran yang berkemungkinan berlaku salah nyata yang ketara dalam baki akaun sebelum mempertimbangkan keberkesanan kawalan dalaman pelanggan. Higher IR ialah urus niaga kompleks yang berkemungkinan besar tersilap nyata daripada transaksi mudah dan anggaran baki yang lebih berkemungkinan tersalah nyata daripada baki berdasarkan fakta. Dalam inherent risk, terdapat dua jenis faktor yang mempengaruhi inherent risk, iaitu financial statement level dan transaction level. Jadi, faktor yang mempengaruhi inherent risk dari segi financial statement level terdiri daripada 5. Yang pertama ialah integriti pengurusan. Kedua, sifat perniagaan entiti. Ketiga, kualiti dan pengalaman pengurusan. Keempat, tahap persaingan dalam pasaran. Kelima, kerumitan operasi. Dan yang terakhir ialah keadaan tunai perniagaan. Manakala, faktor yang mempengaruhi inherent risk dari segi transaction level terdiri daripada 3. Pertama ialah kecenderungan kepada penyelewengan. Kedua ialah kerumitan transaksi. Dan ketiga ialah tahan penghakiman yang terlibat. Seterusnya ialah example of inherent risk. Contoh pertama ialah perniagaan berasaskan tunai. Ini selalunya menjadi masalah kerana pasti akan ada kawalan yang sangat kuat jika perniagaan tersebut berasaskan tunai. Malah, juru audit mungkin merasakan bahawa tiada kawalan yang mencukupi untuk mengurangkan risiko yang boleh membawa kepada had skop. Contoh seterusnya ialah industri yang bergerak pantas. Dalam industri yang bergerak pantas seperti IT atau fashion, mungkin terdapat risiko bahawa inventory yang dipegang oleh perniagaan menjadi usang. Jadi, juru audit boleh mendapatkan nasihat pakar tentang penilaian inventory
atau mereka boleh menyemak jualan selepas akhir tahun untuk memastikan barangan dijual lebih daripada yang mereka nilai dalam penyata keuangan. Jadi, itu sahaja daripada saya. Saya akan serahkan kepada rakan saya untuk menerangkan jenis audit risk yang kedua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera puan. Nama saya Nur Syazrin binti Syamsul, nombor matrik 06DAT20F2053. Dalam slide ini, saya akan menerangkan tentang control risk. Control risk is the risk that the client's internal control cannot prevent or detect a material misstatement that occurred on financial statement. If auditor believe that the client's internal control can reduce the risk of material misstatement, they will assess the control risk as low and perform the test of controls to obtain evidence to support their assessment. Risiko ni adalah risiko bahawa kawalan dalaman pelanggan tidak dapat mencegah atau mengesan salah nyata material yang berlaku pada penyata kewangan atau baki akaun. Jika juru audit percaya bahawa kawalan dalaman pelanggan dapat mengurangkan risiko salah nyata material, mereka akan menilai risiko kawalan sebagai risiko yang rendah dan melakukan ujian kawalan untuk mendapatkan bukti untuk menyokong penilaian mereka itu sendiri. Sebaliknya, jika juru audit percaya bahawa kawalan dalaman pelanggan adalah minggu dan tidak berkesan, mereka akan menandakan risiko kawalan setinggi-tingginya. Dalam kes ini, juru audit tidak akan melaksanakan ujian kawalan kerana mereka akan pergi terus ke prosedur audit substantif. Sebagai contoh, risiko kawalan adalah tinggi apabila pelanggan tidak melakukan penyesuaian bank secara teratur. Dalam kes ini juga, juru audit tidak akan melakukan ujian kawalan ke atas pendamaian bank. Begitu juga dengan kerja-kerja yang lebih substantif diperlukan untuk mengurangkan risiko audit ke tahap yang boleh diterima umum. Juru audit juga boleh menandakan risiko kawalan setinggi-tingginya apabila mereka percaya bahawa ia lebih berkesan untuk melakukan ujian terperinci dan bukannya bergantung kepada kawalan dalaman. Ini adalah control risk highlight. Ini adalah contoh control risk highlight. Yang pertama, the quality of controls varies between classes of transaction, iaitu kualiti kawalan berbeza antara kelas transaksi. Yang kedua, the more effective the internal control, the lower the control risk CR, iaitu kawalan dalaman yang lebih berkesan semakin rendah. CR sama seperti risiko yang wujud. Juru audit tidak boleh mempengaruhi risiko kawalan. Oleh itu, jika risiko kawalan tinggi, juru audit mungkin perlu melakukan kerja-kerja yang lebih substantif. Contoh lain juga, mereka juga boleh menguji sampel yang lebih besar untuk mengurangkan risiko audit. Slide yang seterusnya ialah faktor-faktor yang mempengaruhi risiko kawalan atau control risk. Yang pertama ialah the environment in which the company operates its control environment, iaitu persekitaran di mana syarikat beroperasi, persekitaran kawalannya. Yang kedua ialah the existence or lack thereof and effectiveness of control procedures. Maksudnya, kewujudan atau kekurangannya dan berkesanan prosedur kawalan. Dan yang ketiga, monitoring activities, audit committee, internal audit, function and other than that. Yang membawa maksud aktiviti pemantauan jawatan kuasa audit, fungsi audit dalaman dan lain-lain. Dan yang seterusnya, the internal control presents
in the system and the capabilities of the staff in maintaining and operating the internal control system ICS, iaitu kawalan dalaman terdapat dalam sistem dan keupayaan kaki tangan dalam menyelenggara dan mengendalikan ICS. Dan yang terakhir, the integrity of the staff and management, iaitu integriti kaki tangan dan pengurusan. Seterusnya, juru audit perlu membuat penilaian awal risiko kawalan iaitu control risk CR secara songsang berkaitan dengan detection risk DR, tetapi secara langsung berkaitan dengan evidence di peringkat penegasan untuk setiap baki akaun material kelas transaksi. Seperti yang kita lihat, penilaian awal risiko kawalan perlu ditetapkan secara tinggi, melainkan juru audit mengenal pasti ICS yang mungkin menghalang dan mengesan, seterusnya membetulkan salah nyata bahan tersebut, atau juru audit merangsang untuk melaksanakan ujian kawalan untuk menyokong penilaian. Untuk slide yang seterusnya ini adalah menunjukkan contoh untuk kawalan risiko atau control risk. Ini ialah yang pertama, no segregation of duties, iaitu tiada pengasingan tugas. Pengasingan tugas adalah di mana tugas yang berbeza dalam proses dilakukan oleh orang yang berbeza. Contohnya, invoice dibangkitkan oleh satu orang dan cek ditulis oleh orang lain dan dibenarkan oleh orang lain. Sekiranya kawalan ini lemah atau tidak, juru audit mungkin perlu meningkatkan saiz sampel untuk memastikan penyata kewangan memberikan pandangan yang benar dan adil. Dan yang kedua, no control over access to assets, iaitu tiada kawalan ke atas capaian kepada aset. Jika pekerja mempunyai akses yang tidak terhad kepada aset perniagaan tanpa sekatan, ini akan meningkatkan risiko kecurian atau kerosakan kepada aset tersebut. Kemudian, sekiranya juru audit mendapati ini berlaku, lebih banyak pemeriksaan fizikal terhadap kewujudan dan keadaan aset yang perlu dijalankan. Contoh yang terakhir ialah no controls over access to IT, tiada kawalan ke atas akses kepada teknologi information iaitu IT. Jika perniagaan tidak menggunakan kata laluan dan perlindungan lain untuk melindungi sistem komputernya, ini boleh menyebabkan mereka kehilangan data atau manipulasi tanpa kebenaran. Jika kawalan ini tidak dilaksanakan, juru audit perlu memahami sistem untuk menilai kemudahan yang boleh dimanipulasi dan memeriksa trend anomali menggunakan semakan analisis. Ini sahaja daripada saya mengenai control risk atau juga dikenali sebagai risiko kawalan. Slide seterusnya akan diteruskan oleh rakan saya. Sekian, terima kasih. Environment risk. Organizations are using environmental auditing more frequently to satisfy other demands and input power trust. Three sources of pressures. Firstly, there is an increasing understanding that environment issues present a risk in terms of unexpected or expected cause bad publicity. Next, some people decide to integrate with a company in its resources and product marketplace based on its ethical performance, such as its social and environmental behavior. Lastly, even more investors are making their investment selections with social and environmental performance as a primary consideration. Assalamualaikum semua, saya Ros Hanifah binti Khalid, nombor matrik 06 DAT 20F2030. Saya akan menerangkan mengenai risiko pengesanan. Jenis risiko ini berlaku akibat daripada perancangan yang tidak betul. Terdapat peluang tipis bahawa juru audit tidak akan melihat salah nyata yang diperlukan dan membetulkannya tepat pada masanya sebelum audit. Apabila pasukan kewangan syarikat merumuskan bahan,
terdapat kemungkinan bahawa beberapa aspek telah tersilap dikumpulkan, sama ada dengan kehilangan maklumat atau dengan pengiraan yang salah. Berurusan dengan jenis risiko ini memerlukan kita mempunyai pengetahuan yang mendalam tentang perniagaan dan sifat syarikat. Beberapa komponen jenis risiko ini ialah kedalaman dan keluasan operasi syarikat, termasuk penyata kewangan dan metodologi pelaporan kewangannya. Ukuran kebarangkalian bahawa salah nyata material dalam baki akaun gagal dikesan oleh prosedur audit. Risiko ini dikawal oleh juru audit dan merupakan bahagian penting dalam audit perancangan, iaitu risiko pengesanan terancam. Dapat juga komponen lain seperti ujian kesempurnaan, ujian penilaian dan ujian kejadian. Ujian klasifikasi ini digunakan untuk menentukan sama ada transaksi dikelaskan dengan betul. Sebagai contoh, kos kepada syarikat boleh diklasifikasikan sebagai sama ada perbelanjaan atau aset bergantung pada jumlah kos dan tempoh hayat bergunanya. Juru audit boleh menggunakan prosedur audit tertentu untuk menentukan sama ada perbelanjaan besar diklasifikasikan sebagai aset atau perbelanjaan. Yang pertama ialah ujian kesempurnaan. Ujian kesempurnaan digunakan untuk memeriksa jika ada urus niaga yang hilang daripada rekod perakaunan. Sebagai contoh, juru audit boleh menyemak penyata bank pelanggan untuk menentukan sama ada pembayaran kepada pembekal yang wujud dalam penyata bank juga direkodkan dalam sistem perakaunan. Yang kedua ialah ujian penilaian. Ujian penilaian digunakan untuk menguji sama ada nilai aset dan liability pada buku syarikat adalah tepat. Ujian ini mungkin memerlukan juru audit untuk mendapatkan pertimbangan penilaian pengeluaran ke atas aset atau liability yang dipersoalkan. Yang ketiga ialah pengujian kejadian. Ujian kejadian digunakan untuk menentukan sama ada transaksi yang direkodkan telah benar-benar berlaku. Ujian ini boleh melibatkan pemeriksaan invoice khusus yang disenaraikan pada ledger jualan dan mengesannya kembali ke pesanan pelanggan asal dan dokumentasi penghantaran. Rekod merupakan contoh yang boleh saya terangkan mengenai risiko pengesanan ini terbahagi kepada dua, iaitu risiko bukan persampilan merupakan juru audit tidak cukup menyiasat baki yang ketara dan prosedur yang digunakan mungkin tidak sesuai atau disalah tafsir. Yang kedua ialah risiko persampilan merupakan timbul daripada kemungkinan kesimpulan juru audit berdasarkan sampel mungkin berbeza daripada kesimpulan yang dicapai jika keseluruhan populasi tertakluk kepada prosedur audit yang sama. Ini adalah satu lagi cara untuk mengatakan bahawa sampel yang dipilih oleh juru audit tidak mewakili data. Risiko pengesanan mungkin ditingkatkan oleh perkara seperti kaki tangan audit yang tidak berpengalaman atau tarikh akhir yang ketat untuk menyelesaikan audit. Itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih.